question 4. Figure 5a shows the structure of some epithelial cell lining the mammalian small intestine. So dalam soalan ini sudah ada dua clue, iaitu tisu ini mesti epithelial dan juga epithelial yang mana yang kita jumpa dekat small intestine. So jenis tisu epithelial yang kita jumpa dekat small intestine mestilah simple columnar epithelium. So kalau tengok gambar pun kita nampak bentuk tisu ni pun adalah elongated dan column shape. Sebab tu kita confirm sekarang mereka adalah simple columnar epithelium. So itu yang pertama. Secondly, kita tahu juga simple columnar ada dua jenis, sama ada ciliated ataupun non-ciliated. So in this diagram kita nampak ada structure S, iaitu kita nampak macam rambut kepada epithelium ini. So itu merujuk kepada structure cilia. So cilia adalah short microtubules. So at this point bahawa kita sudah boleh confirm ini adalah ciliated simple columnar epithelium. Next, satu lagi structure yang commonly associated dengan simple columnar epithelium adalah sel Q ini yang kita panggil sebagai goblet cell. Kenapa sel ini kita panggil sebagai goblet cell? Sebab bentuk dia shape like goblet. So goblet merujuk kepada satu jenis cawan yang berbentuk macam ni. So this is yang kita masukkan dengan goblet shape. So nampak tak bentuk dia lebih kurang sama macam bentuk goblet cell tadi. Sebab tu sel itu kita panggil sebagai goblet cell merujuk kepada bentuk dia, iaitu bentuk goblet. So goblet adalah inilah, iaitu gelas seperti wine punya gelas ini. So this is an example of a goblet. So oleh kerana sel ini sama bentuk macam goblet, sebab tu kita panggil dia goblet cell. Dan goblet cell ni memang selalu kita jumpa dekat dengan simple columnar epithelium. Tak kisahlah columnar itu ada cilia ke tak ada cilia, memang commonly kita akan jumpa goblet cell. So the main function of goblet cell is to secrete satu substances yang kita panggil sebagai mucus. So R refer to mucus. So goblet cell akan secrete mucus. So what is the function of mucus yang commonly secreted by the goblet cell? So dalam gambar ni, this is the goblet cell yang akan secrete layer of mucus yang commonly kita found dekat permukaan simple columnar epithelium. So dalam gambar ni dia merujuk kepada kita punya saluran pernafasan. Tapi sebenarnya dekat kita punya small intestine sama je lah. Okay? So mucus ni akan form satu layer dekat permukaan kita punya simple columnar epithelium, either dekat trachea, saluran pernafasan, ataupun dekat kita punya small intestine punya lumen, dekat dalam kita punya small intestine. So either way, kita kat sini kita boleh nampak the function of mucus is mainly untuk make sure that bacteria ataupun pathogen are trapped inside the thick layer of mucus. So when bacteria ataupun pathogen are trapped inside the thick layer of mucus, dia akan help to prevent infection. So dia part of our immune response sebenarnya. Okay? So apa-apa bakteria yang cuba datang dan try to enter the cell, so the bacteria tak akan masuk dalam sel sebab mereka terperangkap dekat dalam lapisan mucus dekat atas permukaan sel tersebut. Mucus ni bukannya watery, mereka sangat pekat dan sangat likat. So once bakteria masuk dalam tu, bakteria susah nak bergerak. So dia akan prevent bakteria daripada terus masuk ke dalam sel kita, iaitu simple columnar epithelium. So itu function yang pertama, general function of mucus. Tak kisahlah dekat trachea ataupun dekat kita punya lumen of the small intestine. So another function of mucus yang ni spesifik kepada kita punya small intestine adalah when it form a thick layer on the surface of the small intestine, it can act as a lubricant. Lubricant tu adalah macam pelincir. Okay, so kita anggap macam mucus ni berfungsi sebagai minyak pelincir on the surface
of the small intestine, so that bila ada makanan bergerak dekat permukaan small intestine ni, so geseran antara makanan dan juga permukaan small intestine tu akan dikurangkan. So it will reduce friction. So apabila friction has been reduced, so kuranglah possibility untuk akan ada damage on the surface of the simple columnar epithelium yang kita jumpa dekat small intestine, sebab akan ada banyak makanan yang akan bergerak along the surface of the small intestine. So bila ada mucus ini, so geseran di antara makanan tersebut dan juga permukaan sel akan berkurangan, jadi mengurangkan possibility of damaging the surface of the small intestine. So itu the second function of mucus in yang spesifik kepada kita punya small intestine. So itu for question number 4. Next, question number 7. Figure 8 shows the 3 supporting tissue A, B, C which are present in flowering plants. So maksudnya dia nak cakap ini adalah tisu yang kita jumpa dekat dalam plant. So based on gambar ni, daripada gambar ni kita boleh tahu bahawa dia merujuk kepada ground tissue. Okay, sebab dia bagi ada 3 tisu yang berbeza. So ground tissue yang ada 3 jenis, sama ada collenchyma, parenchyma ataupun sclerenchyma. So first question dia kata name the tissue. So kita kena bagi nama kepada tisu ini based on their shape and structure that has been given in the diagram. So daripada 3 tisu, parenchyma, collenchyma and sclerenchyma, the main differences yang kita belajar adalah in terms of their cell wall. So yang pertama adalah thin primary cell wall, itu merujuk kepada parenchyma. Secondly ada thick primary and thickened at corner, itu untuk collenchyma. Lepas tu the third type is thin primary and thick lignified secondary cell wall, itu untuk sclerenchyma. So itu the first thing yang awak kena guna, karakter yang kita guna untuk differentiate 3 jenis tisu tersebut, iaitu dari segi mereka punya cell wall. So based on karakter ini, kita boleh translate kepada bentuk diagram, iaitu semakin tebal, the thicker the cell wall, dia akan menyebabkan the smaller the cytoplasm of the cell. So itu the first thing yang awak kena tengok kalau dia bagi gambar untuk ground tissue. Tengok dia punya size of the cytoplasm, sebab dia akan bagi clue kepada kita in terms of the cell wall punya thickness. So dalam gambar ni kita nampak sel yang paling besar cytoplasm adalah sel C. So overall kita nampak sel C ni cytoplasm dia paling besar. Second adalah yang A ni. Yang paling kecil adalah yang B. Okay, so itu the first thing awak kena tengok. So based on size of the cytoplasm, kita tahu bahawa C tu paling besar, B tu paling nipis, A adalah sederhana. Okay, so based on the size of the cytoplasm yang kita kaitkan dengan the thickness of the cell wall, so since parenchyma paling nipis dia punya cell wall, so maksudnya dia punya cytoplasm tu paling besar. So that's why itu clue pertama yang kita boleh guna untuk bagi tahu bahawa C ini adalah parenchyma. Next, kalau ada thick primary, lepas tu ada thickened at corner, so maksudnya cell wall itu lebih tebal daripada primary. So collenchyma punya cell wall lebih tebal sikit daripada primary dan menyebabkan dia punya size of cytoplasm supposedly smaller compared to parenchyma. Next, kalau kita compare dengan sclerenchyma pula, so ni yang paling tebal dia punya cell wall sebab dia ada 2 layer. Ada thin primary dan juga ada thick lignified secondary. So kalau dia punya sel wall paling tebal, maksudnya sclerenchyma punya cytoplasm paling kecil. So maksudnya kita dah boleh tahu bahawa A adalah collenchyma, B adalah sclerenchyma. So itu yang pertama, kita boleh guna cell wall versus dia punya size of cytoplasm untuk differentiate whether collenchyma ataupun dia sclerenchyma ataupun parenchyma. So itu yang pertama. Yang kedua, kita boleh guna mereka punya karakteristik, iaitu sama ada living ataupun mereka adalah dead tissue untuk differentiate mereka tisu yang mana.
So for this character, living versus dead tissue, kita tahu parenchyma dan collenchyma dua-dua adalah living tissue, hanya sclerenchyma sahaja yang adalah dead tissue, tissue yang mati when they have matured. So macam mana kita nak tahu sel tu sel hidup ke sel mati? So inilah kita guna karakter dia, iaitu sama ada nukleus ke tak ada nukleus. Okay, kenapa kita guna nukleus? Sebab nukleus ni adalah the largest organelle yang usually nampak dekat dalam gambar. So based on gambar di atas A, kita boleh nampak dia ada nukleus. So this is the nucleus, this is the nucleus, and this one is also the nucleus. So kita nampak dia ada nukleus, so dia adalah living tissue. Parenchyma pun sama, kita nampak ada nukleus, ada nukleus kat dalam gambar ni. So kita confirm bahawa mereka adalah living tissue. Tetapi for the sclerenchyma, kita tak nampak structure yang dipanggil sebagai nukleus. So tengok dekat sini, yang lebih jelas, di dalam dia kosong sahaja. Sebab apa? Sebab sclerenchyma is a dead tissue, tissue mati. So kalau dia tissue mati, dia bukan sekadar tak ada nukleus, dia tak ada cytoplasm. So basically, dekat tengah-tengah itu yang sepatutnya ada cytoplasm, basically tengah-tengah itu adalah satu tube kosong. Tube kosong itu, iaitu empty space itu, kita panggil sebagai lumen. So kalau nak label tengah-tengah itu, kita akan label dia sebagai lumen dan bukannya cytoplasm, sebab dia bukan tisu yang hidup dan dia bukannya ada fluid dalam tu, dia hanya satu ruang kosong sahaja. Sama lah macam lumen dekat dalam kita punya small intestine. So it's an empty space yang akan ada benda yang boleh bergerak dalam tu. So kita boleh confirm bahawa B is sclerenchyma sebab tengah-tengah itu tak nampak ada cytoplasm dan juga tak nampak ada nukleus, so it's a dead tissue. Yang kedua, untuk sclerenchyma, kita boleh nampak dia punya cell wall tu paling tebal. So this is the secondary cell wall dekat luar ini. So paling tebal di antara tiga ni in terms of mereka punya cell wall adalah tissue B. Okay, so ingat tadi tissue B, kalau sclerenchyma dia mesti ada secondary cell wall. So secondary cell wall tu memang sangat tebal compared to primary cell wall. So dah confirm bahawa B adalah sclerenchyma, A adalah collenchyma, C adalah parenchyma tissue. So once we have identified the three different types of ground tissue, bolehlah kita boleh buat mereka punya comparison. Okay, question number 8. Figure 10A shows transport mechanism of molecule across the plasma membrane. So in the question, did clearly state it is about transport mechanisms. So there are three types of transport mechanisms, iaitu for the passive transport type dia adalah simple diffusion, facilitated diffusion dan juga osmosis. For the active transport type dia adalah active transport lah. Okay. So based on the image, dia tanya what is mechanism 1, mechanism 2, mechanism 3. So name the mechanism. So for mechanism 1, kita nampak movement of molecule itu directly pass across the plasma membrane without ataupun tanpa menggunakan any types of transport ataupun channel ataupun carrier protein. Okay, so maksudnya dia adalah simple diffusion. So the only transport mechanism yang tidak mengguna any types of transport ataupun carrier ataupun channel protein adalah simple diffusion. Next, for the second and the third mechanism, dua-dua menggunakan membrane protein, iaitu kita boleh nampak mechanism 2 ni menggunakan channel protein. So kalau menggunakan channel protein mesti facilitated diffusion. Hanya facilitated diffusion sahaja yang menggunakan channel protein. So mechanism 2 mesti facilitated diffusion just because dia menggunakan channel protein. Yang mechanism 3 ni yang complicated sikit sebab dalam gambar tu dia tunjuk dia adalah transport ataupun carrier protein. So transport mechanism yang menggunakan transport ataupun carrier protein can either be facilitated diffusion ataupun active transport. Dua-dua boleh menggunakan transport ataupun carrier protein untuk move the molecule across the membrane. So macam mana nak bezakan? So untuk bezakan yang ini kita kena relate balik.
apakah the mechanism of transport untuk facilitated dan juga untuk active transport. Mereka punya main character lah. So kalau active transport, kita tahu dia adalah movement across the membrane, movement of substances across the membrane against concentration gradient. Tetapi kalau facilitated diffusion, it involves movement of substances down the concentration gradient. So, kita kena guna movement of molecule itu sama ada against ataupun ikut down the gradient punya concentration untuk differentiate sama ada dia adalah facilitated ataupun active transport. So, in the diagram kita nampak untuk mekanisme 3, dia adalah movement of molecule daripada kawasan yang ada concentration rendah ke kawasan yang ada concentration tinggi. So maksudnya from low concentration to high concentration punya environment. So based on ini, kita tahu bahawa mekanisme 3 ni merujuk kepada movement against the concentration. So dia adalah sejenis active transport. Okay, so mekanisme yang pertama adalah simple diffusion, yang kedua adalah facilitated diffusion, yang ketiga adalah active transport. Okay, next question. Mechanism 2 involve a protein molecule. So mechanism 2 dan 3 both involve protein molecule, cuma different types of protein molecule. So give one function of this protein molecule. So soalan ni sebenarnya simple saja. Dia sebenarnya nak tanya apakah fungsi protein, iaitu membrane protein yang kita jumpa dekat plasma membrane. So sebelum ni kita dah belajar dalam chapter 2 yang bahagian depan itu berkenaan dengan plasma membrane. Plasma membrane mesti ada membrane protein dan membrane protein mengandungi 5 function. Iaitu the functions are as a transport protein ataupun untuk intercellular joining ataupun cell recognition ataupun enzymatic reaction ataupun signal transduction ataupun attachment to cytoskeleton and extracellular matrix. So ada 6 bukan 5 So 6 function of the membrane proteins. Okay, so daripada soalan tadi dia just nak uji sama ada awak tahu tak which one of these 6 functions ada kaitan dalam gambar tadi. So basically jawapan dia adalah as a transport protein. So dalam gambar ni kita nampak both the channel protein dan juga transport ataupun carrier protein digunakan untuk move substances across the plasma membrane. So maksudnya function dia adalah to act as a transport ataupun carrier protein. Okay, so itu sahaja soalan 2 ni nak uji. So maksudnya kamu tahu bahawa dalam gambar ni adalah fungsi yang pertama tadi, iaitu untuk transport protein dan bukannya 5 function yang lain itu. Kalau kamu nak describe pun boleh, iaitu boleh cakap to move substances across the plasma membrane. Tapi kena guna kata kerja yang betul lah, iaitu to move substances, untuk menggerakkan ataupun boleh juga untuk transport substances ataupun molecules across the membrane. Jangan simply cakap to allow, untuk membenarkan. Itu terlampau general. So kita guna kata kerja yang paling tepat, iaitu to move ataupun to transport ataupun to carry molecule across the plasma membrane. So itu for 8A2. Next, give one characteristic of the solute molecule that can be transported through mechanism 1. So mechanism 1 tadi kita nampak dia does not require channel ataupun transport ataupun carrier protein. So maksudnya molekul itu directly pass the phospholipid bilayer. Yang kita tahu phospholipid bilayer ni ada hydrophobic region, iaitu region yang cuma ada hydrocarbon chain sahaja of the phospholipid yang bersifat hydrophobic. So the hydrophobic region akan repel ataupun akan prevent any molecule yang bersifat hydrophilic untuk pass across. So since molekul-molekul dekat mechanism 1 ini boleh masuk directly into the hydrophobic region, maksudnya molekul ini mempunyai sifat yang sama dengan hydrophobic region, iaitu hydrophobic. So jawapan untuk nombor 3 ni boleh jawab hydrophobic ataupun lipid soluble ataupun non-polar molecule pun boleh.
Yang penting dia membawa maksud bahawa molekul itu ada sifat yang sama dengan the hydrophobic region of the phospholipid bilayer. Sebab itulah dia tidak perlukan membrane protein sebab it can directly pass across the phospholipid bilayer punya hydrophobic region. Okay, the last question, 16, figure 19 shows a section of a cell membrane with a sodium-potassium pump. So based on the question, kita dah tahu bahawa dia merujuk kepada the transport mechanism iaitu active transport. Kenapa? Sebab sodium potassium pump adalah an example of transport protein yang digunakan untuk active transport. So the name pump itu suggest mechanism itu requires ATP energy. So itu adalah dua clue yang kita boleh dapat daripada sodium potassium pump. Okay, next, dalam gambar ni pun dia sudah tunjuk ATP. So bila tunjuk ATP maksudnya ini adalah active transport. Sebab active transport is the only transport mechanism yang awak belajar that requires energy ATP. So since dia adalah active transport, so maksudnya active transport mesti require membrane protein yang kita panggil sebagai transport ataupun carrier protein. So D is transport or carrier protein. So first question, name the structure label D. So the structure is transport or carrier protein. Tak boleh simply jawab membrane protein sebab membrane protein tu terlampau general. Membrane protein can be channel protein ataupun can be transport protein and carrier protein. So yang mana satu? So in this case dalam gambar ni jelas dia adalah transport/carrier protein. Second part of the question dia tanya type of transport. So type dia mestilah active transport sebab dia dah bagi example iaitu sodium potassium pump. Next question, describe the type of transport. So describe active transport tadi. So to describe the active transport, kena cakap it involve movement of substances. Kena cakap movement of siapa. Jangan kata movement sahaja. So kena cakap siapa yang move. Substances ke, molecule ke, particles ke, tak kisah. Yang penting kena cakap siapa yang move iaitu merujuk kepada substances ataupun molecules ataupun particle. Dan movement itu adalah across the plasma membrane. So ini satu markah. Second, sambungan lagi iaitu against concentration gradient. So ini markah yang kedua. Markah yang ketiga adalah using ATP energy. So ini markah yang ketiga. So in the description kita boleh dapat 3 markah terus untuk describekan active transport. Next, explain why the movement of sodium and potassium ion across the membrane requires the structure label D iaitu transport protein tadi. So yang ini kita kena relate balik dengan apakah property utama sodium and potassium ion dan menyebabkan dia mesti guna transport protein. So ingat balik, plasma membrane mempunyai hydrophobic region. Hydrophobic region itu akan repel, akan prevent any molecule ataupun substances yang bersifat hydrophilic untuk pass across the plasma membrane. So, sodium and potassium ion adalah ions iaitu ionic, iaitu bersifat hydrophilic. So ions yang bersifat hydrophilic tidak akan boleh pass across region yang bersifat hydrophobic. So dua sifat ini bertentangan. So itulah reason dia kenapa all hydrophilic molecule ataupun polar molecule ataupun ionic molecule must use some sort of membrane protein baru mereka boleh pass across the membrane. So for this question, dia merujuk kepada active transport. So kalau active transport, dia adalah yang D ni lah, iaitu transport ataupun carrier protein. So kalau soalan ini merujuk kepada passive facilitated transport pun sama, iaitu merujuk kepada molekul seperti glucose. So kalau in facilitated diffusion seperti glucose, kalau dia tanya kenapa in facilitated diffusion glucose pun require membrane protein, so jawapan dia pun sama.
Sebab glucose ataupun any hydrophilic ionic molecule is hydrophilic. Sedangkan whereas the plasma membrane have hydrophobic region. So these two characteristics fight against each other. Mereka tidak suka antara satu sama lain. That's why for molecules yang bersifat hydrophilic untuk lalu across the plasma membrane, untuk they enter ataupun exit the cell, dia mesti menggunakan protein, sama ada channel protein ataupun transport/carrier protein. So for this question, the first answer is bagi tahu because the sodium and potassium ion are hydrophilic ataupun they cannot pass through the hydrophobic region of the plasma membrane. So jawapan ni basically awak kena describe dua side. Satu side kepada sodium potassium ion iaitu mereka adalah hydrophilic. Satu lagi adalah side the plasma membrane punya hydrophobic region. Next, state one similarity and then one differences between simple diffusion dan juga facilitated diffusion. So similarity dia adalah for the simple diffusion dan juga facilitated diffusion both adalah passive transport. Tapi jangan bagi jawapan ni saja, both adalah passive transport. Awak kena describe apakah yang dimaksudkan dengan passive transport. Iaitu kena cakap movement of substances. Again kena cakap siapa yang move, iaitu movement of substances ataupun molecule ataupun particle across the plasma membrane down concentration gradient. So ini satu markah. Second, sambungan dia without ATP energy. So ada dua similarity, iaitu dari segi concentration gradient, second dari segi requirement of ATP energy. Yang penting jangan simply cakap both are passive transport sebab itu terlampau general. So itu similarity. Next, for the differences between simple diffusion and facilitated diffusion, ada satu sahaja, iaitu dari segi sama ada mereka guna ke tidak transport ataupun carrier protein. Iaitu simple diffusion does not require channel ataupun transport protein, but for the facilitated diffusion they do. They does require channel ataupun transport protein. So itu yang pertama. Secondly, boleh juga bagi tahu apakah sifat molekul yang kena transport, ikut simple dan juga ikut facilitated diffusion. Iaitu for simple diffusion, it involve transport of small hydrophobic molecule, but in facilitated diffusion, it involve transport of large hydrophilic molecule. So ada dua differences antara simple diffusion dan juga facilitated diffusion.